Eh, customer. Ya Encik, mau ada apa? It's okay Encik, customer is always right. Okay, kejap, kejap. Encik, saya mau tanyalah. Nanti macam mana awak minum? Mulut teh dah. Apa? Apa? Customer ni. Tadi kau cakap customer always right, customer always right. Sekarang kau mau kacau saya pula kerja. Sudah dia tidak mulut ini, nanti dia minum macam mana ini? Cik, kejap ah. Nanti minum ah. Ya. Ah, kenapa? Wih, kau tak apa tu? Customer lah wah. Wih, benda tu tak datang sini. Kau bangang kau ni. Customer is always right. Dengar sini. Itu bukan customer. Itu pocong. Pocong?